Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah kerana masih lagi membagi kita kesempatan untuk dapat meneruskan kelas kita pada malam ini. Walaupun menghadapi bermacam ujian dan dugaan, alhamdulillah kesempatan itu masih ada dan peluang itu dibagi oleh Allah. Dan selawat dan salam kita untuk Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membimbing dan menuntun kita ke jalan yang diredai Allah. Dan terima kasih pada ibu yang hadir pada malam ini. Kita teruskan pelajaran kita, iaitu mengenai surah Al-Waqi'ah. Ya. Ibu-ibu yang dikasihi Allah, surah Al-Waqi'ah ialah surah yang bernama satu surah yang bernama Al-Waqi'ah, berarti satu peristiwa yang terjadi. Al-Waqi'ah, suatu peristiwa yang terjadi, berasal dari kata-kata waqa'a. Waqa'a maknanya terjadi. Jadi Al-Waqi'ah yang terjadi. Dia adalah nama daripada hari kiamat sendiri. Sebagai juga Al-Haqqah, kerana hari kiamat itu adalah peristiwa yang besar, yang dahsyat dan yang mengerikan. Masruq mengatakan, barang siapa yang ingin mengetahui berita mengenai orang-orang dahulu dan juga mengenai orang-orang yang akan datang di belakang hari, dan ingin mengetahui tentang penduduk neraka dan keadaan ahli dunia dan ahli akhirat, maka bacalah surah Al-Waqi'ah. Jadi kerana di dalamnya terdapat peristiwa ataupun berita mengenai orang-orang yang dahulu, ya, orang yang akan datang. Kemudian bagaimana penduduk surga, bagaimana penduduk neraka, dan juga bagaimana ahli dunia dan ahli akhirat. Jadi kalau nak tahu, baca dan tadabbur surah Al-Waqi'ah. Tersebutlah dalam satu riwayat bahwasanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengapa beliau cepat beruban, cepat tumbuh uban. Lalu Rasulullah menjawab, kepalaku menjadi beruban kerana membaca surah Hud, surah Al-Waqi'ah, surah Al-Mursalat, surah Amma yatasaalun, dan juga izas sama'u kuwirat. Jadi beruban kepala Rasulullah disebabkan membaca surat tu, kerana di dalamnya dalam surat-surat tersebut membayangkan mengenai peristiwa-peristiwa yang mengerikan di hari kiamat, dan juga peristiwa-peristiwa mengenai orang-orang penduduk neraka. Jadi ini menjadi pemikiran kepada Rasulullah hingga banyak menimbulkan ada uban di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu dapatlah kita fahamkan betapa isi yang terkandung di dalam surah ini yang harus mendapat perhatian dari kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan suatu riwayat pula daripada Al-Hafiz Ibnu As-Sakir dari Abi Suja dari Abu Zayyah dengan sanadnya. Tersebutlah perkataan bahwasanya pada suatu hari sahabat Rasulullah SAW yang terkenal, iaitu Abdullah bin Mas'ud, ditimpa satu penyakit yang berat, penyakit yang membawa kepada kematian. Bahawa beliau mendengar, setelah mendengar berita tersebut, maka Utsman bin Affan yang menjadi khalifah di masa itu pergi iadah, itu ataupun mengadakan ziarah ke rumah beliau, ke rumah Ibnu Mas'ud. Kemudian Sayyidina Utsman bertanya kepada beliau, yang sedang sakit. Apa yang ditanyakan? Apakah sakit yang kau keluhkan? Ditanya oleh Sayyidina Utsman kepada Ibnu Mas'ud.
Maka Abdullah bin Mas'ud menjawab, saya sakit yang aku keluhkan ialah dosaku. Jadi dia teringat kepada dosa-dosa dia yang telah dilakukannya sedangkan dia sedang sakit. Jadi itu menjadikan dia bertambah sakit kerana ingat dosa-dosa yang telah ia lakukan. Kemudian Saidina Uthman bertanya lagi, apakah yang engkau inginkan? Maksud Saidina Umar, kalau ada dia nakkan makanan-makanan, kalau teringin nak memakan sesuatu. Maka jawab daripada Abdullah bin Mas'ud, saya ingin rahmat daripada Tuhanku. Yang saya ingin hanyalah rahmat dan kasih sayang daripada Allah. Bukan ada teringin nak makan apa-apa ya. Berbeza dengan kita yang sakit sekarang ini, banyak yang teringin makan, tak ada teringat pasal rahmat Allah, pasal kedekatan dengan Allah tu tak ada teringat bagi kita. Tapi orang-orang dahulu macam inilah dia, semuanya dikaitkannya dengan kasih sayang Allah. Saidina Uthman pun bertanya lagi, apakah yang engkau perlukan ataupun apakah engkau memerlukan bantuan negara? Abdullah bin Mas'ud menjawab, aku tidak memerlukannya. Kemudian Uthman bertanya, apakah engkau suka aku panggilkan tabib atau doktor? Maka Ibnu Mas'ud menjawab, tabib itulah yang menyebabkan sakitku. Bukannya menjadi ubat, tapi menyebabkan sakit. Sayyidina Uthman pun bertanya lagi, meskipun bantuan itu tidak perlu bagi engkau, barangkali perlu buat anak perempuan engkau yang akan engkau tinggalkan kalau panggilan Tuhan datang kepadamu. Jadi Sayyidina Uthman nak membantu dengan duit kerajaan untuk keluarga Ibnu Mas'ud. Kerana kalau Ibnu Mas'ud meninggal, bagaimana dengan anak perempuannya? Maka jawab daripada Ibnu Mas'ud, mengapa engkau hendak memberikan harta buat keperluan anak perempuanku? Apakah engkau takut kalau anakku yang aku tinggalkan dalam keadaan miskin? Tak usahlah khawatir, sebab aku tetap menyuruh anakku itu agar membaca surah Al-Waqi'ah tiap-tiap malam. Baca surah Al-Waqi'ah tiap-tiap malam kerana aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, man qara'a suratal waqi'ah kulla lailatin lam tusibhu faqatan abada. Jadi man qara'a, sesiapa yang membaca surah Al-Waqi'ah kulla lailatin, setiap malam, lam tusibhu, tidak akan menimpa akannya, faqatan abada, kefakiran selama-lamanya. Tentu saja suruhan membaca pada tiap malam itu ialah supaya yang membaca memahamkan akan isinya, bukan membaca lafaznya sahaja, tapi memahamkan isinya, lalu mengamalkan sekedar tenaga yang ada padanya. Dan dia pun berusaha sekedar tenaga pula. Jadi berusaha dengan sudah memahami isinya, kemudian dia usahakan sekedar kemampuannya. Hatinya pun akan terbuka. Kalau kita amalkan ayat-ayat Allah, hati kita akan terbuka. Ilham Allah pun akan datang dan tidak akan merasa canggung menghadapi hidup ini. Dan dia pun akan mengenal dari mana dia datang, di mana dia hidup sekarang, dan akan ke mana dia akan kelaknya. Jadi dia sedar dirinya. Dia bukan mabuk bukan mabuk darat, tetapi sedar kepada dirinya. Karena kalau dia sedar dirinya, apabila kita baca surah itu, kita akan perhatikan dengan seksama, jiwa kita akan merasa kuat. Jiwa akan rasa kuat kerana kita sedar diri kita baca ayat ini, jiwa kita akan merasa kuat
dan kita tidak akan merasa rendah diri. Sentiasa bersemangat. Tiada merendah diri kecuali kepada Allah saja. Jadi kita bersemangat dan kita tidak takut kepada orang. Namun kepada sesama manusia kita tidak akan menggantungkan harapan. Jadi tidak ada penggantungan harap kepada manusia, tapi hanya kepada Allah. Jadi andai kata ada masalah, mengadu dia kepada Allah. Kalau umpamanya dia diberhentikan kerja, dia pun tidak risau kerana rezekinya bukan daripada tempat dia kerja tu. Rezekinya adalah daripada Allah. Itulah dia kekayaan sejati, kekayaan jiwa, dan itulah yang penting dalam hidup kita ini. Jadi itulah surah Al-Waqiah yang banyaknya 96 ayat, dia diturunkan di Makkah. Surah Al-Waqiah diturunkan di Makkah, banyaknya 96 ayat yang membina keteguhan diri dan keteguhan hati bagi seseorang manusia atau seorang hamba Allah yang sentiasa membaca dan mentadabburnya. Okey, jadi sekarang kita masuk kepada surahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbassa wa kuntum azwajan salasah. Kita tadabbur dulu ayat sampai 7 ayat ini ya. Idza waqa'atil waqi'ah, idza apabila, waqa'at terjadi, al-waqi'ah peristiwa yang besar itu. Apabila terjadi peristiwa yang besar itu, peristiwa yang dahsyat itu, laisa liwaqa'atiha kadzibah, tiadalah bagi kejadiannya itu satu pembohongan. Jadi terjadi itu benar-benar terjadi. Berita-berita yang diberitakan itu ataupun ayat yang diberitakan oleh Rasul itu memang akan terjadi. Bukan bohong, bukan omong kosong. Khafidatur rafi'ah, merendahkan dan meninggikan. Khafidah maknanya merendahkan, rafi'ah meninggikan. Idza rujjatil ardu rajja, yaitu apabila digoncangkan bumi segoncang-goncangnya ataupun sedahsyat-dahsyatnya, wa bussatil jibalu bassa, dan dihancurkan gunung sehancur-hancurnya, fakanat haba'an mumbassa, maka adalah bumi dan gunung itu menjadi debu-debu yang halus ya, yang berterbangan. Debu-debu halus yang berterbangan, yang bertaburan. Wa kuntum azwajan salasah, dan adalah kamu pada masa itu menjadi 3 golongan. Jadi apabila telah terjadi peristiwa besar itu, yang dimaksud dengan al-waqi'ah artinya suatu peristiwa, tetapi dia telah menjadi arti daripada peristiwa besar yang akan terjadi, yaitu hari kiamat. Hingga surah ini pun disebut dengan surah al-waqi'ah. Di dalam Al-Quran, hari kiamat telah mendapat berbagai-bagai nama. Di antaranya ialah Al-Haqqah. Yang menjadi nama juga adalah surah surah yang sebenarnya. Al-Haq maknanya benar. Jadi kalau Haqqah yang sebenarnya.
Jadi peristiwa yang sebenarnya terjadi. Disebut juga dengan az-zilzal. Az-zilzal iaitu gempa bumi besar. Itu juga nama kepada hari kiamat. Kemudian al-qari'ah yang berarti sama dengan al-waqi'ah. Ya. Dia peristiwa besar. Semuanya itu adalah nama bagi hari kiamat. Tidaklah dari terjadinya itu dapat didustakan. Jadi tidaklah terjadinya itu dapat didustakan. Laisa liwaqatiha kadzibah. Tiadalah dengan kejadiannya itu dapat didustakan. Adapun akan terjadi hari kiamat itu adalah hal yang pasti terjadi. Dia menjadi bahagian yang utama, menjadi hukum dan kepercayaan iman kita, kaum muslimin. Ini termasuk rukun iman, yang percaya kepada hari kiamat. Dalam susunan rukun iman disebut bahawa pokok kepercayaan itu adalah 6 perkara. Ya. Rukun iman 6 perkara. Pertama, percaya kepada Allah. Yang kedua, percaya kepada malaikat. Yang ketiga, percaya kepada kitab yang diturunkan Tuhan kepada Rasulnya. Dan yang keempat, percaya bahawa Allah mengutus rasul-rasulnya ke permukaan bumi. Yang kelima, percaya bahawa hari kiamat itu akan ada. Dan juga yang keenam, percaya kepada buruk dan baiknya, naik dan turunnya dalam kehidupan. Semuanya adalah ditentukan oleh Tuhan. Itu disebut dengan takdir, iaitu qada, qadar. Kemudian baru terjadi benda itu disebut dengan qada. Dalam susunan di sini termasuk rukun iman yang kelima, percaya bahawa hari kiamat sudah dan sesudah hidup yang sekarang. Akan ada hari kiamat dan juga akan ada sesudah hidup yang sekarang. Manusia akan mati, namun kelak akan dibangkitkan kembali di kemudian hari untuk kehidupan yang kekal. Jadi itu termasuk rukun iman yang kelima. Selepas dunia sekarang ini akan ada hari kiamat, kehancuran, dan kemudian kita akan dibangkitkan semula untuk kehidupan yang kekal. Ima kekal di dalam surga ataupun kekal di dalam azab. Na'udzubillah. Ya. Kemudian itu di dalam Al-Quran, kadang-kadang rukun iman itu dicukupkan saja pada 2 perkara, iaitu percaya kepada Allah dan juga kepada hari akhir. Itu ada dalam surah Al-Baqarah yang awal-awal tu. Percaya kepada Allah dan percaya kepada hari akhir. Pokok kepercayaan kepada Allah dan kepercayaan yang terakhir ialah percaya bahawa hidup kita manusia ini akan dimulai lagi yang kedua. Hidup yang kedua akan mulai di hari yang lain. Jadi hidup ni bukan sekali je. Tapi orang cakap hidup sekali. Bukan sekali hidup. Ada lagi satu kehidupan yang akan kita lalui. Maka pada ayat yang kedua ini telah ditegakkan bahawasanya kepercayaan akan peristiwa hari kiamat itu tak dapatlah didustakan. Mendustakan hari kiamat samalah artinya dengan mendustakan adanya Allah Ta'ala. Dari segi akal fikiran yang waras pun sudah dapat diterima bahawa hari kiamat itu adalah pasti akan terjadi. Kalau kita tengoklah, memang pasti akan terjadi. Kerana kita lihat umpamanya pokok-pokok bila kita lihat sesudah dia tumbuh, membesar dan akhirnya dia akan mati. Begitu juga benda-benda yang lain. Semua yang ada di dunia ni yang kita saksikan kematian-kematian. Maknanya berakhirlah. Jadi macam itulah dunia pun akan berakhir. Takkan ada dia dunia ini kekal selama-lamanya. Jadi alam ini dijadikan oleh Tuhan daripada tidak ada. Alam yang tadinya tidak ada kemudian diadakan. Sebab dia itu diadakan daripada tidak ada, berarti bahawa dia itu adalah baharu. Macam akidah kita ya.
kepercayaan dalam akidah Islamiah yang kita pelajari, semua yang dijadikan itu adalah baharu. Tiap-tiap yang baharu pasti berubah. Pasti berubah. Dan dari harus daripada baru kepada usang. Semua yang baru tu pasti berubah. Daripada baru kepada usang. Kita daripada kecil kemudian besar. Kemudian kita berkuasa, kita gagah. Kemudian sekarang mulai melayu, mulai usang, ya. Mulai kita menjadi layu, kita menjadi usang, dan akhirnya nanti akan berakhirlah kehidupan kita ini. Cuma ada barang yang lekas usangnya dan ada pula barang yang pendek masanya. Jadi barang-barang, umpamanya dulu kita beli kereta yang baru, selepas beberapa tahun dialah dah menjadi kereta usang. Lama-lama dah jadi kereta, jadi besi buruk dia. Itulah benda-benda yang baru ini dia akan menjadi usang. Tapi ada yang lama umurnya, ada yang pendek. Alam ini terlalu amat besar, sebab itu maka dia akan rosak dan usang menghendaki waktu yang lama. Namun dia pasti usang dan pasti rosak. Itulah buktinya atau dalilnya bahawa hari kiamat itu pasti akan terjadi. Kemudian dan direndahkan dan ditinggikan. Khafidatur rafi'ah. Khafidah maknanya merendahkan. Yang rendah dan yang tinggi. Direndahkan dan ditinggikan. Dalam peredaran hari akan kiamat itu adalah yang direndahkan, iaitu barang yang tadinya tinggi. Masa hari kiamat itu barang yang tadinya tinggi dan ada pula yang akan ditinggikan. Dalam kehidupan kita ada yang rendah ditinggikan, ada yang tinggi direndahkan. Iaitu barang yang tadinya rendah akan ditinggikan. Pasal terjadinya peristiwa kiamat, bukit-bukit dan gunung-gunung yang tinggi menjulang langit, dan bangunan-bangunan yang tinggi menjulang langit juga satu waktu kelak akan direndahkan oleh Allah dan akan disamakan dengan bumi. Disama-sama rata semuanya. Tidak ada lagi yang tinggi. Kubur-kubur yang tadinya telah memendamkan bumi ke bawah, ialah dipendamkan ke dalam bumi, dia akan dinaikkan ke atas sehingga tersimpan di dalamnya, akan menonjol naik. Dia akan naik, kubur-kubur tu akan naik, dan dalam peredaran masa tiap-tiap hari selalu kita lihat rendah ditinggikan dan yang tinggi direndahkan. Semuanya berputar, semuanya tidak tetap. Itulah dalam dunia. Yang rendah ditinggikan, dulu dia jadi PM, sekarang dia dah rendah. Kemudian yang dulunya orang biasa, dah diangkat dia menjadi orang-orang yang berjawatan tinggi. Jadi yang rendah, yang tinggi direndahkan, dan yang rendah pun akan ditinggikan. Kerana semuanya akan beredar mengikut masa. Macam roda lah kan, kalau dia sekali dia ke atas, sekali dia ke bawah. Jadi itulah yang rendah akan ditinggikan. Begitu juga di hari kiamat. Iza rujjatil ardu rajja. Apabila bumi digoncangkan dengan sebesar-besar goncangan. Rajja ini adalah masdar daripada rujja, daripada rajja, ya. Masdarnya rajja. Jadi kalau rujat sebenarnya digoncangkan. Kalau raja bergoncang, kalau rujat digoncangkan. Kemudian raja benar-benar digoncangkan, iaitu sebenar-benar goncang. Jadi masdarnya. Jadi apabila digoncangkan bumi itu sebenar-benarnya digoncangkan, dijelaskan di dalam ayat ini bahawa suatu waktu kelak bumi ini akan digoncangkan sebenar-benar goncangan. Akan digoncangkan, digoncang, kemudian ditumburkan ke satu tempat. Macam itulah keadaan bumi itu. Ya.
Bila bumi digoncangkan dengan datangnya gempa bumi. Selama-lama goncangan itu agak 5 minit je sekarang ni. Kalau kita lihat sekarang ini kan, sekejap je digoncangkan, dah hancur dah semua. Bagaimanakah kalau benar-benar bergoncang? Semua bergoncang, bukan satu-satu tempat je. Kerana telah lepas daripada sumbu keseimbangannya dengan bintang-bintang yang lain, sebagaimana yang diterangkan pada pangkal surah Ar-Rahman, sehingga hilang daya tarik menarik di antara bumi dengan benda-benda yang lain. Maka tidak akan terasa tenang lagi, maka bergoncanglah. Kalau tidak ada daya tarik menariknya tu dah hilang. Kita pun kalau tidak ada lagi tarikan bumi, mana ada lagi kita dapat berpijak di tanah. Di antara bumi dengan benda-benda yang lain tu dia akan ada tarik menarik. Maka pada masa hari kiamat tu semuanya tu dah terputus tarikannya tu, maka bumi tu akan bergoncanglah dia. Jadi dan gunung-gunung dihancurkan sebenar-benarnya hancur. Kehancuran gunung-gunung pun adalah dengan dahsyat sekali, sehingga dia menjadi rata dengan bumi. Ini pun sebagai sambungan dari ayat 3 di atas tadi, iaitu yang tinggi akan direndahkan dan yang rendah akan ditinggikan, sehingga seluruh bumi Allah bertukar keadaan sama sekali. Sedangkan pada pendirian kota yang besar yang dapat kita lihat bagaimana hutan lebat menjadi deretan rumah-rumah. Sebaliknya rumah yang tinggi pencakar langit itu bisa saja rata dengan bumi kerana datangnya bom. Kalau dibom yang bangunan-bangunan yang tinggi itu, maka rata semuanya dengan bumi. Kita dah saksikan bagaimana di tempat-tempat yang dibom oleh tentera-tentera asing. Jadi semuanya akan jadi rata dengan bumi. Sebagaimana nasib kota Berlin dan kota Tokyo di waktu perang besar. Kemudian belumlah ada artinya semua itu kalau kiamat yang datang. Maka jadilah dia debu yang bertaburan. Fakanat haba'am mumbassa. Maka jadilah bumi dan gunung ganang itu seperti debu yang berteburan, rata dengan bumi. Sebab tidak ada lagi gunung, apalagi bumi yang telah rata, tidak ada gunung lagi. Keadaan akan lebih hebat bila angin tidak ada lagi yang menghambatnya, sebagaimana kerasnya angin di laut lepas kerana tidak ada gunung yang terhambat lagi. Jadi semua debu itu akan berterbangan. Jadi bumi pun akan menjadi debu yang berterbangan. Ayat 7, fakanat wa kuntum azwajan salasah, dan adalah kamu di masa itu menjadi 3 golongan. Wa ashabul maimanati ma ashabul maimanah. Maka penduduk kaum yang kanan, ashabul maimanah, maka kaum yang kanan. Ma ashabul maimanah, apa itu ashabul maimanah? Wa ashabul mas'amah, dan kaum yang kiri. Ma ashabul mas'amah, apa itu kaum yang kiri? Was-sabiqun as-sabiqun, dan yang terdahulu, yang paling dahulu adalah orang yang dahulu. As-sabiqun, dia adalah as-sabiqun, orang yang paling dahulu, itulah yang paling dahulu. Ulaikal muqarrabun, mereka itulah orang-orang yang paling dekat. Fi jannatin na'im, di dalam surga an-na'im. Okey, jadi maka jadilah kamu menjadi 3 golongan. Wa kuntum azwajan salasah, adalah kamu akan menjadi 3 golongan. Jadi maknanya pada hari akhirat itu kita manusia akan dibagi kepada 3 golongan.
Diuraikanlah di sini bahwasanya manusia di dalam menghadapi hebatnya dasar hari kiamat itu akan terbagi kepada 3 macam manusia. Yang pertama adalah kaum kanan. Di hari kiamat selepas hancur tu, maka terbagilah manusia kepada 3 golongan. Yang pertama disebut dengan kaum kanan. Kemudian apakah yang dikatakan kaum kanan? Ini Allah bertanya, ya. Apakah ashabul maimana? Allah bertanya, tapi pertanyaan Allah bukan bermakna Allah tidak tahu, tetapi untuk menimbulkan keinginan dan motivasi kepada orang yang mendengar nak mengetahui lebih dahsyat keinginan nak mengetahui siapa itu yang golongan kanan. Jadi itulah soalannya tu, ashabul maimana. Apa itu yang ashabul maimanah, iaitu golongan kanan tadi. Kemudian ayat 9, dan kaum kiri. Ashabul masy'amah, maka ashabul masy'amah, maka kaum yang kiri, kaum ataupun golongan yang kiri. Ashabul masy'amah, apakah yang dikatakan kaum kiri itu? Ini juga soalannya, tapi soalan bukan untuk bermakna Allah tak tahu, tetapi nak menimbulkan keinginan kita untuk lebih mengetahuinya. Wasabiqun as-sabiqun, dan orang-orang dahulu. Yang paling dahulu adalah as-sabiqun, orang yang dahulu. Ulaikal muqarrabun, mereka itu adalah orang yang dekat dengan Allah. Fi jannatin naim, di dalam surga an-naim yang penuh ketenangan. Dalam ayat itu dijelaskan 3 macam manusia. Yang pertama ialah orang yang disebut dengan kaum kanan. Yang kedua disebut dengan kaum kiri. Dan yang ketiga disebut dengan orang-orang yang paling dahulu. Orang yang pertama disebut dengan kaum kanan ialah orang yang mendapat kedudukan di samping kanan aras. Di samping kanan aras Allah, ya. Disebutkan bahawa mereka itulah orang yang keluar dari lambung Nabi Adam ketika dia dilahirkan. Mereka pun akan menerima kitab keputusannya di akhirat kelak dari sebelah kanan. Jadi nampak sudah diasing-asingkan manusia pada masa itu, ya. Mana yang akan menerima kitab dengan tangan kanan daripada sebelah kanan. Itu orang yang berada di sebelah kanan arash. As-Suddi mengatakan itulah sebahagian besar dari penghuni syurga kelak di kemudian hari. Jadi golongan kanan inilah nanti yang akan menjadi penghuni syurga. Dan yang semacam lagi ialah yang keluar dari lambung sebelah kiri. Daripada lambung sebelah kiri Nabi Adam ketika dia dilahirkan. Mereka pun akan menerima kitab keputusan nasibnya dari sebelah kiri pula. Dan akan ditarik dari sebelah kiri pula. Ditarik dari sebelah kiri. Itulah kelak yang akan jadi ahli neraka. Itulah yang golongan al-masy'amah tu. Golongan kiri tu. Terletak di sebelah kiri dan ditarik sebelah kiri. Diberi kitab daripada sebelah kiri. Dan mereka akan menjadi penduduk neraka. Adapun golongan ketiga ialah orang yang berjalan lebih dahulu dengan segera mengejar kedudukan kedekat Allah. Itu dia. Yang as-sabiqun tu orang yang jalan lebih dahulu untuk mengejar kedudukan dekat kepada Allah yang Maha Mulia. Mereka itu adalah berkeadaan lebih khusus dan lebih beruntung dan lebih dekat daripada orang yang pertama tadi, yang kanan tadi, yang disebut dengan kaum kanan. Dan dia duduk di sanalah duduknya nabi-nabi dan rasul-rasul dan orang-orang siddiqin dan orang-orang yang mati syahid. Jadi di akhirat tu ada yang berjalan awal, dia berjalan muka. Jadi orang yang akan berjana as-sabiqun tu di dunia tu pun dia menjadi sabiqun juga. Dia lah yang awal nak berperang, dia yang awal nak
belajar dia yang awal, ketika salat dia yang awal. Itulah dia as-sabiqun tadi. Jadi pada akhirat nanti dia pun yang berjalan awal-awal pergi mendekat dekat dengan Allah, iaitu di kedudukan Rasul, di kedudukan Nabi-Nabi dan juga para siddiqin dan orang yang mati syahid. Bilangan mereka pun lebih sedikit daripada kaum kanan. Ya. Sedikit daripada kaum kanan. Di akhir surat kelak akan bertemu kita sekali lagi dengan pembahagian golongan kanan dan golongan kiri itu. Kata Al-Auza'i, dia mentafsirkan lain ya. Kata Al-Auza'i dalam tafsirannya yang diterimanya dari Utsman bin Abi Saudah, tafsir ayat orang-orang yang paling dahulu itulah orang yang paling dekat di dalam surga yang penuh kesenangan. Tafsirnya ialah orang yang bila datang waktu solat, dialah yang datang paling dahulu ke masjid. Jika datang panggilan berperang pada jalan Allah, dia pula lah yang paling dahulu tampil dengan kesiapsiagaannya menghadapi maut. Itu dia orang yang dahulu itu mengikut tafsiran daripada Al-Auza'i. Ya. Orang yang paling awal datang ke masjid, orang yang paling awal untuk berperang, berjihad di jalan Allah, orang yang paling awal yang mengulurkan harta dia untuk keperluan umat manusia, untuk orang-orang yang memerlukan, dia yang paling awal. Maka dengan menyebut orang-orang yang paling dahulu ialah orang yang bila mana seruan Allah telah datang, tidaklah dia berfikir dan tertegun lama lagi. Dia segera bangkit, segera maju. Tentu saja dia pula orang yang paling dekat dengan tempat yang dituju. Itulah dia as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Mereka adalah orang yang paling dekat. Dia itu adalah di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan. Itulah dia surah Al-Waqi'ah sampai kepada ayat yang ke-12 ya. Sampai ayat yang ke-12. Jadi selepas kita membaca atau mentadabbur ayat ini, dapat kita mengambil kesimpulan ataupun dapat kita mengambil pengajaran bahwasanya golongan kanan adalah orang-orang yang diredai oleh Allah, dan as-sabiqun adalah orang yang bersegera menjawab seruan Allah. Apa saja yang diseru Allah, cepat-cepat dia berbuat. Kalau Allah katakan berbuat baik, berbuat baiklah dia. Kalau Allah katakan berdamai, berdamailah dia. Kalau Allah katakan sabar, sabarlah dia. Bukan dia tunggu-tunggu. Kalau Allah katakan panggil untuk solat, datanglah dia. Kalau panggil untuk berperang, datanglah dia. Kalau disuruh reda, redalah dia dengan segera dia untuk melakukan benda tersebut. Jadi kita berusahalah untuk menjadi orang-orang yang dahulu ya, yang berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan tu demi mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan dengan rahmatnya kita didudukkan di tempat yang terbaik nanti di surga. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Terima kasih.